Alhamdulillah, bawa. Saya sedia. Nama dah masih lagi static lah. Saya cari dulu lah. Sepatutnya nanti lah. Tengok, itu tadi pagi dah macam apa dia? Dah lepas, nama orang boleh naik, nama orang boleh naik. Okey, kita mana dulu ni. Navara tadi pakai hantar naik obstacle yang mungkin pasak tu, apa tak? Kenapa? Motor tak? So, okay. Kita check one yang tengah kargo. Okay, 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 okay. Tak boleh? Tak marah. Okay, kita akan lepas. Okay, terubah boleh-boleh ya. Terus tadi apa bagus sih tadi terasa lah kan? Ya betul betul betul. Thank you Mama B. Habis tu terus tak apa kan? Terus dah boleh naik lah kalau terus dah clear. Lebaran dah clear. Okay terus rolling. Okay terus habis rolling tunggu Navara. Navara di belakang anda apa?
Rasanya lawara nak putus juga. Lawara nak setiap 3 jam sebab apa bunyi macam rantai putus ke tadi putus Tuan-tuan, kami tengah mendaki itu ni. Tengok kalau ada tempat untuk berhenti jadi mati itu benda. Itu macam apa? Kopi, terupa dengan lawara. Okey, terupa teman kami, teman-teman lawara, terletik. Alhamdulillah bunyinya sebab tadi mungkin tadi bunyi lumpur yang berterbangan ke mana menghentam pada kereta. Itu untuk melegakan tension. Patutlah kau balik tu senyum lah. Rupanya driver nak marah berpiti seorangnya. Dia macam tu lah. Saya memicat dia tak sekolah dulu. Alah ni bahaya sikit JTBT ni. Dua jalan bang, atas dua bawah boleh orang. Bahagian bunyi makin kasar terupa ni. Bunyi jatuh tu makin kasar. Tengah mendaki ni, kami akan berhenti dekat tempat yang bunyi berhenti. Okey.
Kat belakang. Oh, jadi nak turun dengan motor pergi dululah. Tak lah. Kita sekarang ni perjanjian kita dengan geng motor macam mana? Sebab sekarang motor di belakang cerita dia.
Okey, kalau macam tu kita stop kat sini, tunggu motor. Kita rehat dulu kat sini sambil santai-santai kat sini. Boleh. Awak masak kat sini mana? Okay, my name is Ronnie.
track boleh kan? Cuma maintain kan momentum lah. Boleh naik ni sekarang masalah. Tadi dia tengok kan, ada barang jatuh. Okey, tu patut lagi. Boleh naik, boleh naik lah. Boleh orang lain naik. Okay, start rolling, buddy.